Terima kasih Tuan Pengerusi kerana memberi saya ruang untuk mengambil bahagian dalam perbahasan petang ini. Saya ingin merujuk kepada Putiran 00503, Program Mekanisasi dan Otomasi Komoditi dan Putiran 11101 Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB yang melibatkan peruntukan sebanyak RM104 juta 629 ribu ringgit bagi tahun hadapan. Saya meneliti isu-isu yang sering dipangkitkan dalam Dewan ini berkenaan industri berladangan. Antara isu paling kerap disentuh, salah satulah ialah kebergantungan tinggi industri ini kepada tenaga buruh asing. Walaupun kawasan saya adalah kawasan bandar, ramai juga penduduk saya merupakan pekebun kecil dalam industri sawit. Justru saya amat tertarik apabila yang berhormat timbalan menteri, Kementerian Berladangan dan Komoditi, Uh, sendiri memaklumkan di tewan ini pada tahun lepas bahawa Sarawak Plantation Perhat telah berjaya membangunkan sebuah mesin penuai sawit mesin ini dinamakan Lipan walaupun Lipan ini hanya prototipe ia dilihat mempunyai potensi besar sekiranya kerajaan dan pihak industri dapat bekerjasama untuk mengkomersialkannya sehubungan so itu saya ingin mendapatkan penjelasan Apakah perkembangan terkini teknologi dan otomasi dalam operasi penuaian? Adakah prototipe lipan telah mencapai tahap komersial untuk dilancarkan ke pasaran? Dan juga berapakah anggaran kos bagi satu unit mesin penuaian ini? Dan adakah kementerian berhasrat menyediakan insentif atau skim sokongan untuk membantu pekebun kecil mendapatkan teknologi ini? Selain itu, saya juga ingin meminta kementerian menyatakan pencapaian Mechanisation and automation research consortium of oil pump setakat ini. Tuan Pengerusi, isu kedua berkaitan industri sawit ialah mengenai kilang minyak sawit yang telah lama beroperasi di atas tanah pertanian tetapi kini diminta menukar status geran tanah kepada tanah perindustrian. Saya faham isu tanah ni biasanya berkait dengan Uh, kuasa negeri. Tetapi masalah uh, yang ditepan oleh penduduk saya, pengundi saya adalah ramai pengusaha tidak ber, tidak keberatan untuk mematuhi undang-undang termasuk membayar cukai tasiran yang sewajarnya sekiranya status tanah ditukar. Namun mereka bertepan masalah apabila tidak dapat memenuhi keperluan teknikal. Misalnya mentapatkan pengesahan keselamatan daripada bomba. Memandangkan kilang tersebut telah lama beroperasi. Jadi mereka bukan kilang baru, mereka adalah kilang lama, kilang sawit yang lama. Dan sudah ada di sana beroperasi 20 tahun, 30 tahun dan sekarang diminta oleh PBT untuk bayar cukai tasiran, tak ada masalah, mereka bayar. Dan kerana sudah bayar, so jadi kilang tak boleh bertapak di uh, tanah pertanian. Perlulah tanah perindustrian. Jadi, mereka juga proses untuk tukar status geran tanah. Tapi, apabila buat permohonan, berbagai pihak uh, agensi kawas selia kerajaan turun padang untuk semak kilang macam mana. Dan, masalahnya, oh kilang lama ni. Dan, tak ada struktur dan sebagainya. So, macam mana nak jawab? Akhirnya, permohonan mereka untuk katanya pemutihan lah ni, ditolak. Jadi isu kepada mereka bukan mereka enggan menurut undang-undang. Tetapi proses penyelarasan semula ini tidak disertai penyelesaian yang realistik. Pengusaha perlukan jalan keluar yang konstruktif. Bukan sekadar arahan menukar status tanah tanpa sokongan teknikal. Justru saya ingin bertanya, Apakah mekanisme penyelesaian yang boleh ditawarkan kepada pengusaha kilang sawit yang bertepan isu ini dan bolehkah kementerian berkerja dengan kementerian lain contohnya MITI kerana kilang kan kilang ingat sawit dan juga serta PBT pihak berkuasa tempatan untuk mengucupkan Penyelesaian bersepadu khususnya bagi kilang lama yang sedang membangunkan produk hiliran tempat tahan dan potensi tinggi Dan industri sawit semakin berkembang dan kita tidak mahu inovasi dan usaha pengusaha Tempatan terpantut hanya kerana dia ada pengelesaian pentadbiran yang lebih fleksibel. Dengan ini, saya sokong dan harap dapat jawapan nanti dari Yang Perhormat Timbalan Menteri. Sekian, terima kasih.